what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see. Zam 90 YTC. Okey, hari ni dekat Ampang hujan sangat lebat. So video untuk hari ni aku nak buat pasang stiker dekat sport rim, stiker lining. Sebab aku hari ni cuti, so aku rasa macam bosan lah, tak tahu nak buat apa. So sebab benda ni dah lama aku simpan tau. Tahu lah dah tahun bila aku simpan. Aku rasa sebab hari ni aku cuti, so aku nak buat pasang stiker ni dekat spoiling kereta, stiker lining. Okay, so kepada anda yang belum lagi subscribe channel YouTube aku minta tolong korang tekan butang subscribe dan tekan butang bell supaya ada video-video baru apa ni korang akan dapat lah. So apa lagi nak ditunggu kan? Cakap banyak tak guna. Jom kita pasang. Aku akan pasang stiker ni dekat sini bahagian lining sport rim kereta ni. So mula-mula korang kena bersihkan dulu lah. Macam aku dah bersihkan, dah cuci kereta. Tutup tiba-tiba hujan. So bila hujan ni aku rasa macam bosan, tak tahu nak buat apa, nak gimana pun macam entahlah kan. So korang bersihkan dulu lining ni semua, lap bagi bersih sebelum korang tampal stiker lining ni. Ok lah, aku malas nak cakap banyak. Sekarang ni aku nak tampal stiker ni. Ok, stay tune.
depan. So stiker lining tu akan jadi bulat juga, sebab dia dah potong siap-siap. Aku guna untuk satu sport rim ni dalam 4 helai atau 4 keping. So nanti yang seterusnya aku akan buat dekat belakang, kiri dan kanan. So korang layan je lah video ni. Tapi kepada siapa yang belum subscribe channel YouTube aku, jangan lupa untuk subscribe channel YouTube aku, like dan share. Okay, layan. Such a fucking hoe, I love it. You're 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 such a fucking hoe, I love it. Fucking hoe, I love it. You're such a fucking hoe, I love it. You're such a fucking hoe, I love it. Okay guys, aku dah siap pasang keempat sport rim lining warna biru tu. So aku harap korang tak faham tengok video aku macam mana nak pasang, mudah ke atau tak mudah. So inilah hasil dia bila dah pasang lining dekat sport rim kereta kita. Okay, actually aku dah lama nak pasang benda ni, tapi aku asyik lupa je. So aku rasa sampai dekat sini je video aku kali ni. So kepada anda yang belum lagi subscribe channel YouTube aku harap korang boleh tekan butang subscribe tu dan tekan butang loceng supaya nanti korang akan dapat video-video aku yang lain. So sampai di sini saja. Assalamualaikum. Bye bye. Such a fucking